Kilang kita dengan bertiangkan buluh dan beratapkan nipah. Kita mengambil nama Gedek tu, jadi mengingatkan kita betapa susahnya kita nak memulakan sesuatu perniagaan, nak memulakan langkah-langkah untuk membina hidup, membina kejayaan. Dia sampai, orang Dubai pun sampai hari ni buat inspection untuk order. Which one sells better for you? This one or this one? Yeah. Which one sells better for you? This one or... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Semoga sehat selalu di pagi hari ini. Nah, pagi-pagi mesti ceritanya harus yang menginspirasi supaya sahabatku juga semangat. Siapa tahu kisah ini juga bisa dijadikan pelecut sahabatku semuanya yang mungkin saat ini sedang tidak semangat. Pada episode video kali ini ada salah satu kisah cerita daripada sahabat dari Malaysia yang mempunyai kilang jati di Jepara, Indonesia. Nah, kilang jatinya ini sudah bertapak di Indonesia 20 tahun lamanya. Seperti apa kisah sukses daripada sahabat kita dari Malaysia yang membuka bisnis di Indonesia hingga mempunyai cawangan seluruh Malaysia. Bahkan kilang jatinya yang ada di Indonesia ini mengirim barang berbagai ke negara yang ada di dunia ini. Langsung kita simak bersama-sama videonya. Inilah dia kilang Prabojati, usahawan Malaysia bertapak di Indonesia. CEO kepada TM Jati Craft Group dan juga General Manager Telawi Makmur Group. Alhamdulillah, sedar tak sedar kilang Telawi Makmur dekat Indonesia ni dah bertapak di Indonesia dan juga di Malaysia hampir 20 tahun. So kalau di Indonesia, selain daripada dikenali sebagai Telawi Makmur Group, kilang-kilang kita di Indonesia ni dikenali sebagai gudang Gedek. Jadi sebelum ada kilang yang ada sekarang ni, kita mulakan kilang kita dengan bertiangkan buluh dan beratapkan nipah. Kita mengambil nama Gedek tu, jadi mengingatkan kita betapa susahnya kita nak memulakan sesuatu perniagaan, nak memulakan langkah-langkah untuk membina hidup, membina kejayaan. Jadi setiap kali kita dengar nama Gedek tu, jadi selalu kita teringat tentang bagaimana sukanya kita bermula dan kita selalu mensyukuri apa yang kita ada sekarang ni, terutamanya prinsip family business dan juga menjaga konsortium business family ni. Jadi prinsip-prinsip tu kita jaga sampai sekarang, insya-Allah. Dari mana cawangan-cawangan yang ada? Kita ada di seluruh Malaysia untuk konsortium Telawi Makmur. Tapi kalau untuk khusus TM Jati Craft Group, kita ada di Selangor, kita ada di Melaka, kita ada di Terengganu dan juga kita ada di Johor. So untuk TM Jati Craft Group kita akan terus berkembang. Dan di Indonesia juga pun kita akan terus berkembang kerana kita dah masuk fasa kedua. Kalau dulu bisnes kita 80% bertumpu di Malaysia. Dan sekarang ni untuk 3 tahun terakhir ni kita dah alhamdulillah dah mula bertapak di pesada bisnes antarabangsa. Kita dah start banyak ekspor. Dan tahun 2023 ni adalah tahun yang paling luck lah untuk Telawi Makmur dan juga untuk TM Jati Craft Group. Kerana tahun ni paling sibuk untuk kita ekspor barang-barangan perabot jati ke luar negeri. Masya Allah, sebuah kisah begitu yang amat sangat luar biasa. Perjalanan yang tidak begitu mudah. Di awal mulanya, abangnya ini hanya mempunyai gudang Gedek atau gudang yang berdindingkan anyaman buluh bambu. Tapi sekarang beliau sudah berjaya. Tiada sesuatu yang mudah
untuk bisa mencapai kejayaan. Ibaratnya bersakit-sakit dahulu dan bersenang-senang kemudian. Jadi abangnya ini memulai dari nol dan sekarang kilangnya sudah bertapak di Indonesia 20 tahun lamanya. Dan kilangnya ini juga mengirim barang-barang daripada Jepara Indonesia, salah satunya adalah kursi dan perabot-perabot lainnya, ke berbagai mancanegara atau berbagai luar negara, bukan hanya dikirim di Malaysia saja. Seperti apa sih kisah kelanjutannya? Langsung kita simak videonya bersama-sama. Semoga video ini juga bisa menginspirasi dan bermanfaat buat sahabatku semua bila ingin mengawali perniagaan. Mungkin video ini bisa dijadikan pelajaran. Langsung kita simak lanjutan video berikutnya. So kita bermula daripada bawah, bermula daripada susah. Alhamdulillah 20 tahun. Sendiri dah berapa lama dah berada di Malaysia? TM Jati Craft, kalau kita kira pada umur dah masuk pada zaman remaja bujang lah, hampir dekat 20 tahun dah. Kita bermula daripada satu pintu kedai di Puchong. Sekarang ni kita ada lebih kurang 11 cawangan di seluruh Malaysia. Itu untuk cawangan TM Jati Craft Group saja. Belum termasuk lagi dengan konsortium family kita, lebih kurang kita ada 36 cawangan. Cuma kita ni tidak famous di media mainstream, tapi untuk masyarakat setempat yang mungkin kebetulan cawangan kita ada kat situ, kenal lah kedai-kedai kita. Sebab tu kalau kita tengok gudang Telawi Makmur ni di Indonesia ni, tak pernah ada orang luar masuk dan tak pernah ada kita supply pada orang luar. Walaupun banyak permintaan sebenarnya daripada syarikat-syarikat perabot jati di Malaysia yang nak kita supply dan sebagainya. So setakat ni kita masih belum membuka ruang tu kepada peniaga-peniaga perabot jati di luar daripada konsortium family. Macam saya pun adalah sekarang dah mula untuk mengurus secara total di Indonesia. Jadi insya-Allah kita akan pertahankanlah apa yang kita ada sekarang ni. So kita bermula daripada bawah, bermula daripada susah. So resepi-resepi kita bermula daripada bawah itulah yang sebenarnya mampu kita bertahan. Alhamdulillah 20 tahun. Alhamdulillah, Masya Allah, Barakallah. Punya kegairahan dalam mencipta kejayaan tu ataupun merasakan kejayaan tu dia lebih luar biasa lagi lah. So fokus kita untuk di Malaysia, kita akan terus berkembang. So seiring dengan zaman media sosial sekarang ni, so banyak persaingan-persaingan yang sihat. Sekarang ni TM Jati Craft Group dah mengolah idea bagaimana kita nak bersaing dengan pemain-pemain baru yang ada di pasaran perabot jati Malaysia. Dan kita selalu akan meluaskan sayap kita. So macam saya cakap, tahun ni adalah tahun yang paling luck sekali. Selain di Malaysia, kita dah ke peringkat antarabangsa. So tahun ni kita dah banyak ekspor ke luar negeri. Kalau sebelum ni 80% rezeki bisnes kita akan tertumpu kepada Malaysia. So kita jangkakan fokus untuk 3 tahun ni kita akan buat Telawi Makmur ni dia punya pasaran tu lebih kepada peringkat antarabangsa tanpa mengabaikan bisnes-bisnes perabot jati yang ada dekat Malaysia, insya-Allah. Okay. Doa saya sebenarnya kalau sebut untuk pasaran antarabangsa ni seronok sebab bila kita start jumpa dengan big businessman, big trader yang ada dekat luar negeri ni, kita kata dari segi ilmu yang mereka ada tu kadang-kadang sangat-sangat luar biasa. Bila kita dah start banyak ekspor ni, dia punya kegairahan dalam mencipta kejayaan tu ataupun merasakan kejayaan tu dia lebih luar biasa lagi lah. Sebab kita selalu jumpa dengan CEO big company. Macam contoh saya diberi peluang bertemu dengan satu CEO yang saya admire lah.
iaitu home center di Dubai. Home center di seluruh Arab tu dia lebih kurang ada 80 cawangan di seluruh Arab. Saya jumpa tu, saya sebenarnya tak sangka lah yang dia ni CEO kepada satu big company. Sebab dia very simple. Kalau kita tengok dia just pakai kemeja biasa, just pakai seluar biasa, kasut biasa. So kita tak rasa dia CEO besar. Tapi sometimes kita boleh tengok aura seseorang tu walaupun dia berpakaian biasa. Tapi layan lah. So saya layan dia. Dan kita dapat dia punya name card. Dan kita berhubungan. Alhamdulillah. Sekarang ni kita salah satu supplier kepada home center. Home center kalau mungkin yang biasa pergi ke Arab, mungkin tahulah home center ni kalau kita dekat Malaysia ni macam IKEA ke, macam Harvey Norman. Di peringkat antarabangsa ni kita seronok lah berjumpa dengan orang-orang yang besar. So dia lebih memberi ilmu kepada kita. Masya Allah, sungguh sangat luar biasa sekali ya. Jadi bisnis emasnya daripada Malaysia ini tidak tertumpu untuk dikirim di Malaysia saja, tapi di seluruh antar bangsa. Dan tentunya dengan emasnya membuka kilang jati yang ada dekat Jepara, Indonesia ini juga membantu masyarakat Indonesia mendapat pekerjaan. Dan saya pun juga sangat salut, wah luar biasa sekali. Bang Toha pun juga ikut sangat berbahagia ya melihat sahabat daripada Malaysia membuat bisnis di Indonesia sampai punya kilang sendiri di Indonesia, dan sekarang alhamdulillah bisnisnya sukses. Langsung kita simak kisah selanjutnya. Ada kisah yang menarik apalagi daripada mas dari Malaysia yang sekarang punya kilang jati yang ada dekat Jepara dan sudah bertahan 20 tahun lamanya. Mana TM Jati Craft sendiri menyahut cabaran tu? Saya rasa kita dah melalui zaman persaingan ni daripada awal kita berniaga. Dan persaingan tu untuk fikiran bisnes kita, actually sebenarnya benda tu satu yang bagus. So makin banyak cabaran ataupun orang kata persaingan yang baik, so kita akan menghasilkan lebih fikiran-fikiran bisnes ataupun strategi-strategi bisnes yang lain. Sebenarnya untuk orang bisnes ni dia bukan satu jalan. So dia sebenarnya terlalu banyak jalan. Jadi kita mesti terus berusaha. Fikiran kita mesti jernih daripada perkara-perkara yang negatif. So always be positive thinking. So bila kita selalu berfikiran secara positif, insya-Allah banyak idea akan datang. Okay? So bagi saya untuk media sosial atau zaman-zaman media sosial yang sekarang ni, yang zaman-zaman viral, bagi saya kita akan teruskan persaingan secara sihat. Dan orang kata idea-idea baru tu akan datang bila kita selalu berfikiran secara positif, dan kita tak akan orang kata kekeringan idea. Okay? So kita akan terus move on. Kita jangan cari salah orang lain. Mungkin daripada kelebihan orang lain itulah akan menampakkan kekurangan kita. Dan kalau kita positif, kita akan menutup kekurangan kita tu dengan idea-idea yang baru, dengan ilmu-ilmu bisnes yang baru. So kita akan, insya-Allah akan makin stabil, makin naik. InsyaAllah. Kita tak boleh tolak realiti yang macam-macam mana pun orang akan berfikir tentang harga dulu. Okay? So daripada situlah pengalaman memainkan peranan. Okay? Untuk kita mengolah perabot-perabot kita untuk bertahan dari segi kualiti, dan kita juga mampu bersaing dengan harga. Okay? So sebab itulah kita kata dalam bisnes ni, kita kata bukan seberapa cepat kita naik, tapi seberapa lama kita boleh bertahan. So sebenarnya dengan pengalaman itulah, dengan ilmu itulah sebenarnya yang tak kira pun apa yang kita buat dalam hidup kita, sebenarnya pengalaman dan ilmu itulah yang sebenarnya yang paling mahal. Okay, duit kita boleh cari. Okay, mungkin kadang-kadang kalau kita ada luck, kadang-kadang ada rezeki-rezeki terpijak. Tapi
kalau kita ada rezeki-rezeki terpijak yang macam tu orang kata, sama ada kita viral ke, bisnes kita viral ke apa ke. Jadi daripada situlah kita belajar untuk mengurus keuangan dengan baik. Kita ada simpanan capital yang baik supaya kita boleh berkembang. So bila kita ada satu capital yang baik, simpanan yang baik, jadi sama ada di waktu susah ataupun di waktu senang, kita mampu bertahan. Tak kira pun apa pun yang terjadi. Masya Allah, sungguh sangat luar biasa. Kisah daripada sahabat kita dari Malaysia yang sekarang punya kilang jati sendiri di Indonesia, Jepara, di Jawa. Insya Allah nanti kalau ada kesempatan Bang Toha juga akan datang ke sana untuk menemui masnya ya, yang berjuang untuk memulai bisnisnya di Indonesia. Begitu tidak mudah. Bahkan di awalnya masnya juga mengaku sangatlah susah. Namun berkat tekad dan semangat juangnya, akhirnya masnya bisa sukses dan cawangannya seluruh Malaysia. Semoga video ini juga bisa menjadikan inspirasi untuk kita semuanya. Nah, buat sahabatku yang suka dengan videonya Bang Toha Reaction, tekan tombol merahnya, di subscribe, di like, di komen, dan dibagikan ke sahabat-sahabat Anda. Semoga video ini bermanfaat untuk sahabatku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.